sikit tentang FFM 25 ni kali ni. Komen sikit. Saya tak tahu sangat benda. Saya tak tahu sangat. Saya cuma dengar, saya tak tahu benda betul ke tak. Saya dengar ada, saya tak tahu benda betul ke tak. Okay. Kalau tak betul, awak edit, awak buang kan. Saya baru dengar tadi, orang tanya saya, pengacara tanya saya, Q, apa komen Q pasal calonan dalam bunuhan ada tiga pelakon utama yang tercalon untuk pelakon utama. Saya rasa benda tu baik lah. Saya rasa kalau orang tu bagus, bagus lah dia. Bukan kira, oh, satu filem kena hantar satu. No. Kalau orang tu bagus, orang tu layak untuk calon, kau 10 pun 10 lah. Kan, bagi saya macam tu. Tak kira, saya bagi saya macam tu. So, tak timbul isu apa-apa lah. Saya tak tahu, saya baru dengar tadi tu. Saya tak tahu apa-apa pasal. And then, saya terbaru, kita orang baru tahu juga. Semalam saya baru tahu, tapi tak tahu confirm ke tak. Saya dengan Rimba Bara akan perform dekat FFM. Tu dia. Tapi so, aku tak tahu benda ni real ke tak. So aku baru tahu semalam. So kita dalam discussion lagi. Okay, nak perform apa? Kalau nak perform, nak perform apa? Saya kena nyanyi ke? Kalau kena, saya kena nyanyi, saya kena prepare. Benda-benda macam itu. Baru tahu semalam, hari ni. Itu confirm lah. Itu pun tak confirm. Bincang lagi dengan pelakon lain. Saya baru tahu. Tak tahu. Saya baru dapat offer maksudnya. Okay, ucapan you untuk calon-calon yang ni lah. Yang berat. Okay, kepada calon-calon FFM yang ke-25, saya ucapkan tahniah sebab calon. Siapa yang menang, you rock. Siapa yang tak menang, kita boleh cuba lagi. Bukan sebab tak bagus kan. Dah tercalon dah cukup baik. Saya selalu tercalon tapi tak menang. Dia dekat tapi jauh.